dengan namanya Aqidatun Najim fi ilmi usuluddin. Artinya i'tiqad segala orang yang lepas daripada kesesatan dan bid'ah pada menyatakan ilmu usuluddin. Maka dia pun tulislah kitab ni semula dan diberikan namanya ialah Aqidatun Najim. Jadi apa dia makna Aqidatun Najim? Aqidatun Najim maknanya ialah i'tiqad atau aqidah orang-orang yang lepas daripada kesesatan dan kebidahan. Dia nak sebut betul, kebidahan dalam membicarakan ilmu usuluddin. Jadi bila kita baca kitab ni, insya-Allah mudah-mudahan i'tiqad kita selamat daripada sesat dan bid'ah. Okey, yang kita selalu duk bincang ialah amalan bid'ah. Amalan yang bid'ah yang kita duk bincang, yang ni amalan ni bid'ah, amalan ni bid'ah. Tapi kita jarang bincang akidah yang bid'ah. Apa dia yang dikatakan akidah yang sesat? Apa dia yang dikatakan akidah yang bid'ah? Yang tu jarang kita bincang. Boleh kalau kita kata rezeki secupak tak jadi sebatang. Kerjalah macam mana pun, kalau rezeki itu secupak tak boleh jadi sebatang. Betul ke kita cakap macam itu? Akidah ni betul ke kita cakap macam itu? Tak. Ada pula yang kata, dia kata, Ustaz, kenapa Allah tak jadikan semua orang Islam? Bila semua orang Islam, semua orang masuk syurga. Ni Allah jadikan ada orang Islam, ada orang bukan Islam. Bila dia mati tidak dalam Islam, dia masuk neraka. Sedangkan Allah yang jadikan dia kafir. Adakah sesat orang yang berpahaman macam itu? Adakah orang yang kata macam itu ni jadi sesat, jadi bid'ah? Yang ni yang kita nak baca melalui kitab-kitab ini, supaya akidah kita jadi suci, akidah kita jadi selamat daripada pemikiran-pemikiran yang sesat atau pemikiran yang bid'ah. Baik, sekarang kita masuk huraian kitabnya. Maka sekarang aku masuk pada apa yang dimaksudkan al-ma'bud bi'aunil malik. Maka aku kata dengan Allah jua yang beroleh taufik. Berkata Syekh Sanusi, Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang mukaddimah ni dia hurai satu-satu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia hurai makna bismillah dulu. Memulai ia akan mukaddimahnya dengan bismillah. Kenapa? Kerana mengikut ia dengan Quran yang amat mulia, dan kerana mengamalkan hadis Nabi SAW. Kenapa setiap benda ni kita mulakan dengan bismillah? Setiap benda yang baik dimulakan dengan bismillah. Dimulakan dengan bismillah, disudahi dengan alhamdulillah. Kenapa dengan bismillah? Sebab ada satu hadis Nabi, dia sebut, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar, wa fi riwayatin fahuwa aqta, wa fi riwayatin fahuwa ajzam. Katanya, tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai cita-cita yang tiada dimulai di dalamnya dengan bismillah, tiap-tiap kerja yang tidak dimulai dengan bismillah, maka hukumnya abtar. Abtar maknanya ialah terpotong, bukan avatar. Avatar lain benda. Abtar maknanya terpotong pada pihak ekornya. Maksudnya tiada barakat pekerjaan, tiada barakah kerja yang tidak dibaca bismillah. Yang tak perlu kita baca bismillah ni untuk kerja hina, masuk tanda, hanya untuk baca bismillah. Sapu sampah, mop lantai, bakar sampah, yang tu tak payah baca bismillah. Hidup sapu sawang, banyak dah sawang, banyak lah ustaz, tak payah baca bismillah. Ya, benda-benda yang hina-hina ni tak payah nak baca bismillah.
Tetapi sekalian pekerjaan yang baik, bacalah bismillah. Pakai baju, jalan, makan, minum, naik kereta, naik motor, masuk dalam rumah, apa benda pun baca bismillah. Kalau tak baca bismillah, Nabi kata abtar, terputus keberkatan dia. Bukan setakat terputus, dalam satu riwayat lagi disebut sebagai aqta', dan satu lagi riwayat dipanggil sebagai ajzam. Maknanya tak ada apa-apa keberkatan, tak ada apa-apa kebaikan pekerjaan yang tak dibaca dengan bismillah. Jadi kalau selama ni kita jarang nak sebut bismillah, mulai hari ni lepas kita dengar dalam radio ni, nak buka radio pun bismillah. Bila nak pasang ceramah agama, bila nak buka radio, nak dengar dalam hati ada taman pun bismillahirrahmanirrahim. Kan? Nak pakai tudung pun bismillahirrahmanirrahim, supaya dapat keberkatan. Maka dalam kitab ni pun dia mulakan dengan bismillah supaya dapat keberkatan. Dan makna atas tiap-tiap riwayat itu bahawasanya kurang berkat. Orang yang tak baca bismillah ni kurang berkat. Maka iaitu dan jika tamam sempurna pada hissi sekalipun, yakni pada zahir, tapi tiada tamam sempurna daripada segi makna. Orang yang tak baca bismillah ni, walaupun kerja dia bagus sangat, nasi masak elok, lauk masak sedap, tapi masa makan tak baca bismillah, tak bagus. Nabi kata siapa yang baca bismillah, berkat mendatang. Yang tak sedap jadi sedap, yang sikit jadi banyak, yang tak cukup jadi cukup. Tetapi orang yang tak baca bismillah, setan makan dulu. Setan makan benda yang baik-baik daripada makanan tadi, makanan yang tak baik dia tinggal pada kita. Sebab itu kalau kita teringat tengah-tengah makan baru teringat bismillah, kita tak baca, maka di tengah-tengah waktu makan tu boleh kita baca lain bismillah awwaluhu wa akhiruhu. Maka bila kita makan saja dan baca balik bismillah di tengah-tengah, iblis syaitan yang dah makan makanan kita yang bagus-bagus tadi akan memuntahkan semula makanan tersebut. Baik, habis.